orang sudah tutup aurat. Serban jubah sudah menjadi bunga-bunga di taman di Malaysia ini. Anak-anak gadis kita, pekerja-pekerja kilang, kerani-kerani pejabat sudah bungkus badan, sudah pakai perda, sudah pakai meni telekung, yang menjadikan buaya-buaya darat dah susah-susah hati. Yang selama ni tengok orang peri, tengok muka orang peri, tiba-tiba tak boleh main peri lagi. Terancam mereka. Buaya-buaya darat terancam oleh gerakan dakwah, tidak terancam oleh gerakan politik. Tak nampak kan? Di mana saja ada kelas-kelas peluang setelah timbul yang gerakan dakwah, bukan saja Arkam buat, Abin buat, siapa membuat, ramai, ratusan, ribuan. Ini tidak berlaku kepada gerakan politik. Kalaupun ada di akhir-akhir ini, hanya mangkali berlakon-lakon agaknya nak lawan orang dakwah. Ini jelas. Terfikir kau saya kita di sekolah menengah, sekolah bukan kita punya, tapi orang punya. 90% pelajar-pelajar puterinya tutup orang. Menikah. Pada gerakan politik sudah 30 tahun lebih, seorang pun tak ada pakai tudung. Anak-anak pelajar kita di sekolah menengah. Tetapi setelah ada gerakan dakwah dengan izin Allah, mencup tumbuh macam calon-calon tumbuh mini telekung di atas kepala-kepala anak-anak perempuan ini. Ini kesan. Ini kesan. Sudah berapa banyak melaju gerakan dakwah, orang meninggalkan riba. Tak terlibat dengan loan main riba lagi. Tetapi orang-orang politik, loan riba ni sedap lagi, seronok lagi. Kalau tidak, tak dapat kemajuan lagi. Walaupun yang sebutkan negara Islam, senyap-senyap, loan ambil juga. Kalaupun tak makan riba, bagi orang makan riba juga. Ini jawapan pengalaman. Bukan jawapan teori, bukan jawapan ilmiah, bukan jawapan dalam kitab ni, pengalaman. Semua orang boleh nilai dan lihat dengan mata kepala. Dan ini berlaku di tanah air kita Malaysia yang tercinta ini. Pernahkah berlaku di dalam politik yang puluh-puluh tahun yang sudah berhimpun 3 hari 3 malam mengaji ibadah, mengaji dakwah, ibadah tak jadi. Kalau selama ini mengaji ibadah, setengah hari banyak orang cabut dah. Banyak orang cabut. Ini boleh tunggu sampai ke hujung. Alhamdulillah, nampak. Ini dengan izin Allah, dengan ada gerakan dakwah. Ini tidak berlaku di dalam politik. Kalau dalam politik boleh berhimpun ramai lebih daripada ini, mungkin sampai 50,000. Tapi semayang masing-masing. Semayang seorang-seorang, nak jemaah tiap-tiap, tapi tak boleh diprogrammkan. Tak dapat mengadakan menjadi pengajian 3 hari 3 malam. Sambil mengaji, sambil berdakwah, sambil mengaji, sambil beribadah. Tak larat orang. Tak larat. Ini berlaku kepada orang dakwah. Apa dakwah pun kena pada daurat kami tadi. Jadi apa yang saya katakan ini nyata. Memperjuangkan Islam melalui dakwah lebih banyak kesan, lebih berjaya dengan izin Allah daripada melalui politik. Melalui politik ni di samping tak ada kejayaan, kurang kejayaannya, makin dia berpolitik makin banyak bergaduh, makin banyak krisis, makin banyak pecah belah. Bukan saja pecah belah dengan orang lain di luar jemaah, tetapi sesama orang anggota jemaah. Ini kenyataan, tak boleh orang nafi. Jadi dengan izin Allah, orang dakwah dah dapat banyak menutup aurat orang, dah dapat menaikkan serban dan jubah. Mulai dakwah dengan izin Allah, banyak kelas-kelas peluang mercup tumbuh di negara kita. Ramai yang hadir. Mulai dakwah, pengajian dakwah sudah sampai ke universiti, sampai ke sekolah menengah, sampai di pejabat-pejabat, dan sampai di kilang-kilang. Kita yakin insya-Allah cara kita ini kalau kita dapat teruskan dan kita dapat meningkatkan peribadi kita di semua aspek terutama dalam bidang iman dan bidang ketakwaan, insya-Allah barangkali 20 tahun yang akan datang negara ini pun akan dapat oleh orang dakwah. Tanpa pilihan raya. Sebab pilihan raya ini adalah ajaran barat. Ajaran yang ditentang oleh Yahudi dan Kristian nak membunuh umat Islam. Dia minta kita berlawan dengan mereka, ikut jalan mereka. Ibarat kalau nak berlawan dengan dia, awak boleh berlawan dengan saya, kerih sama kerih. Nyamain parang tak boleh.
Berlawan tak kira, dapat hidung, dapat telinga lah, main barang, main batu lah, tak ada pun apa saja. Main silat mandi disyaratkannya. Silat gayung, silat tempurung tak boleh. Mana boleh? Begitulah kalau kita nak lawan orang-orang yang bukan Islam ni, atau orang yang berjalan bukan atas landasan Islam, mereka minta ikut syarat mereka, macam kita nak berlawan dengan dia lah. Kalau agak main sebelah tangan ni kita. Kalau main silat gayung, yang tak boleh main silat lain. Kalau main parang panjang sama parang panjang ni, mana boleh ikut syarat. Bergaduh ni tak kira apa dapat. Sebab itu puluh tahun umat Islam berubah politik, bukan saja di Malaysia, maka kata dunia makin hina, makin tersekat, makin berempat di mana-mana. Nampak? Tetapi setelah tumbuhnya gerakan dakwah, alhamdulillah amalan Islam telah mula muncul, menjadikan syiar, telah menjadi bunga-bunga negara. Setelah saya rasa insya-Allah cara kita ni kalau Allah izinkan, terutama kalau kita dapat meningkatkan peribadi kita di bidang iman dan ketakwaan, 20 tahun yang akan datang Malaysia ini akan tertegak negara Islam. Bukan melalui pilihan raya, tidak. Dan tidak melalui kekerasan, melalui kesedaran fikiran, melalui kesedaran jiwa. Sebab orang dakwah ini datang ke tengah masyarakat mengubah jiwa orang, mengubah fikiran orang, bukan menawan kursi orang. Kita berjuang nak tawan hati orang, nak tawan fikiran orang, bukan nak tawan kursi orang. Kalau nak tawan kursi orang, beratlah kursi ini pun susah nak ditawan ni. Betapa kursi preman. Kursi yang tak ada hubungan dengan haji ni pun susah nak ditawan ni. Betapa kursi parlimen. Tetapi kalau tawan hati, tawan fikiran, ini biasa dilakukan oleh para rasul-rasul, oleh Rasulullah, oleh para sahabat, oleh salafus saleh zaman dahulu. Baik. Pada sahabat-sahabat itu bukan semua yang tahu bahasa satu kaum yang dia kembangkan Islam pada kaum itu. Ada di antara para sahabat pergi negeri Cina, bukan semua yang tahu bahasa Cina tak. Tapi dia tunjuk sikap, tunjuk akhlak, langsung masuk Islam mereka itu. Kenapa? Sikap perbuatan sahabat itu menawan hati dan boleh mengubah fikiran orang-orang sini. Sebab itu kalau kita berhadapan dengan masyarakat Cina, terutama Cina yang bukan Islam ini, kita berhadapan dengan mereka, ajak mereka masuk Islam, ajak mereka kepada Allah dan Rasul. Jangan ajak mereka kepada parti kita, ini salah. Jangan ajak mereka kepada arkam, salah. Ajak mereka kepada Islam, ini yang sebenarnya. Jangan kita ajak kepada mereka kepada arkam. Tak masuk arkam tak apa. Pokoknya orang Cina yang tak Islam ni Islam. Ini berjuang minta mereka terima kita, bukan terima Islam. Ini satu kesalahan besar, ini satu bid'ah besar, ini satu jalan yang bukan jalan Islam, tak pernah diteguh oleh para rasul yang silap. Style ini yang kita buat. Kita bukan nak berebut ahli, kita nak rebut hati orang agar setiap hati ini mencintai Allah dan Rasul. Bukan mencintai jamaah kita, bukan mencintai Darul Arkam, tetapi mencintai Allah dan Rasul agar mereka tunduk. Kita berjuang ni selain daripada nak menyelamatkan diri kita, kita kesian manusia yang lain juga agar mereka selamat daripada neraka. Bukan nak meminta ikut kita biarlah mereka kafir. Ini berat. Kita nak menyelamatkan, kita berjuang nak menyelamatkan diri, di samping nak menyelamatkan orang lain daripada api neraka. Sebab itu kita datang kepada orang, minta orang itu menerima Islam, bukan minta orang itu menerima kita ataupun menerima jamaah kita. Yang sebenarnya para hadirin yang sekalian, kesungguhan kita dan kesungguhan badan-badan Islam yang lain belum ada dibuat selama ini untuk mengislamkan orang yang bukan Islam. Yang ada untuk meyakinkan politik kita, untuk meyakinkan mereka tetap jemaah tentang jemaah kita, tetapi jarang kita mengusahakan sungguh-sungguh agar mereka masuk Islam. Cuba setiap badan itu ditubuh satu unit, dan unit itu dilatih betul-betul membalik cara nak menarik orang yang bukan Islam. Darul Arkam buat sungguh-sungguh, dan orang lain pun buat sungguh-sungguh. InsyaAllah saya rasa orang-orang kafir di Malaysia ini mudah akan masuk Islam. Jadi kalau orang-orang kafir ini kita usahakan semua agar mereka masuk Islam, kuatlah Islam. Kenapa? Sekarang ekonomi di tangan orang kafir. Kalau orang kafir masuk Islam dengan sendiri di bidang ekonomi, Islam kuat. Ini yang berlaku kepada Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sayyidina Abdurrahman bin Auf itu kaya bukan di zaman Islam, tak sebelum Islam lagi. Pakar beliau di bidang ekonomi itu bukan Rasulullah ajar dia, tak. Memang dah pakar ekonomi sebelum Islam lagi.
Tetapi setelah Rasulullah ajak Abdurrahman bin Auf masuk Islam, disedarkan mental ni, disedarkan jiwa ni,